Okey, so hari ini kita masuk aplikasi yang kedua eh. Itu pun, ini pun ada dalam awak punya muka surat 8. Hanya cikgu ambil kolon kedua itu turun eh. Itu uh, berkaitan dengan istilah ini. Uh, titik pegun, titik minimum, titik maksimum, titik lengkuh balas, nilai minimum, nilai maksimum. Nanti cikgu akan terangkan. Okay, satu lagi titik pusingan. Apa maksudnya? Okey, kita tengok yang pertama dulu, titik minimum, titik maksimum. Kita pernah belajar dalam tajuk lain. Titik minimum, titik maksimum. Dalam tajuk mana? Di ni? Adi ni? Ingat tak? Yang graf senyum graf. Eh sorry, semula? Yang graf senyum graf masang tu kita. Ah ya, graf senyum graf masang. Tajuk kreatif. Eh, kita pernah belajar titik maksimum minimum. So, ingat ke waktu itu kalau cikgu bagi kamu satu persamaan kreatif, contohnya macam ini. Lepas tu cikgu suruh kamu cari titik minimum. Ingat lagi tak kaedah dia? Ingat kaedah dia? Ya, lupa. Oh, sudah. Siapa ingat? Sebab ini yang sebelum sampai buat ulang kaji lah kan. Okay, siapa ingat? Macam mana nak cari titik maksimum minimum semasa tingkatan 4 tajuk 2? orang dia tak ada? Yang kena buat jadi 1x kuasa 2. Ah, okay, okay. C Cuba, Tengok masih ingat lagi lah. Mula-mula langkah pertama kita nak pastikan A kita 1. So apa kita kena buat? Bahagi tiga. Bahagi. Tapi sini tak boleh bahagi tiga. Bukan ha, keluarkan, keluarkan. Keluarkan. Kita keluarkan. So kita dapat S kuasa dua tolak lima per tiga X tambah satu per tiga. Langkah pertama nak pastikan A kita ialah satu. Lepas tu? Lepas tu? Masukkan yang dalam kurungan X tolak uh, tolak something kuasa 2 dua. Uh, okay. Okay, isi ya, isi ya kerja, kerja. Cukup tukar warna pen dulu. Okay, ambil nombor ini, so akan jadi apa? Apa dah kena buat? Ingat. Bahagi dua. Okay, bahagi dua. Okay, cikgu buat untuk kamu eh. Negatif lima per enam. Pergi sini kena buat apa? Kuasa dua. Okay, kuasa dua iaitu dua puluh lima puluh 36 boleh okay. kemudian ini kenapa apa uh, salim balik salim balik satu okey tambah satu per tiga lepas tu um, ringkaskan satu per tiga tolak okay. lima okay, kita uh, siapa tolong tekan kalkulator kejap apa jawapan dia Betul ke? Cikgu kira? Betul ke? Betul. Betul. Okey. Lepas tu? Darat uh, darab balik masuk dalam tiga dengan hmm. negatif. Okey. Yang ini kita tak darat lah kan. Macam cikgu kalau kata tak sebelum ini, tiga tak boleh darat ke dalam sebab dia ada kuasa. Kan sebelum ni bila kita buat rumus pembezaan pada kes ini kan Tak boleh darat ke dalam bila ada kuasa So buat belakang aja. So kita dapat 13 per 12 Okay lepas tu um, Negatif 5.6 kekasih Ah, Jadi 5.6 Negatif 13.2 saling balik 12 Okay So itu yang kita buat semasa tingkatan 4 ya. Yeah? So ini titik maksimum ke titik minimum Awak tengah cari titik maksimum ke awak tengah cari titik minimum Kita tengok ini aja. A kita positif. So maksudnya graf kita ialah satu graf senyum. So yang awak cari ni titik maksimum ke minimum? Minimum. Titik minimum. Okay. Ini yang kita belajar semasa tingkatan 4 untuk titik minimum. Okay. Boleh ya? Eh? Tapi ini, kaedah ini ya, eh, yang kita panggil sebagai pengempunan kuasa 2. Kaedah ini hanya boleh hanya boleh untuk kruadatif. Okay. Maksudnya hanya boleh untuk persamaan yang jenis ini. Kradatif punya. Kalau sekarang cikgu bagi lengkong lain selain daripada kradatif, kita tak dapat gunakan kaedah ini. So kaedah yang kita akan gunakan ialah pembezaan. Okay. Cara nanti cikgu terangkan. Yeah. So itu yang kamu faham sebelum ini titik minimum, titik maksimum. Kalau graf senyum dan masang senang. Okay. Kalau graf senyum inilah titik minimum. Kalau graf ini, inilah titik uh, sorry, uh, tadi, sorry, sorry. Ah, uh, ya, ya, ini titik minimum, ini titik maksimum. Okay. Tapi kita punya graf boleh banyak bentuk. Kadang-kadang okay. macam ini, um, boleh ada. Okay. So, bila kat jenis ini, uh, ini sebenarnya kita kita pun, ini sebenarnya kita panggil dia sebagai titik pusingan. Kan tempat dia pusing. Bayangkan kalau awak bawa motor ke, bawa kereta, ke itu tempat awak nak pusing. Titik pusingan Uh, dan dia ialah jenis Titik maksimum. Sebab dia pattern lebih kurang macam ini kan Lebih kurang macam Kalau kamu tengok pattern dia Lebih kurang macam ini Okay Lalu, Lepas tu, tempat ini pula Tempat ini juga merupakan Titik pusingan Sebab ini tempat dia pusing okay? Titik pusingan Hanya dia ialah jenis Titik Minimum. Sebab nak kata dia betul-betul paling -betul rendah dia tak Sebab ada titik Kalau kamu tengok titik-titik sini lagi rendah daripada dia Lagi rendah daripada dia Tapi itu ialah tempat titik pusingan Dan jenis titik minimum Okay Sebab kalau kamu tengok shape ini Serupa dengan shape ini So untuk titik maksimum, titik minimum uh, Dia ada satu lagi istilah Ialah titik pusingan Okay Di tempat kerajaan Cikgu pun boleh panggil dia sebagai titik pusingan Eh, cikgu pun boleh panggil dia sebagai titik pusingan. Hanya titik pusingan ada dua jenis. Satu jenis ialah maksimum, satu jenis lagi ialah minimum. Okey. Satu lagi, uh, kamu semua perlu bawa. Eh, sudah dapat. Ada yang diadakan sudah boleh bawa motor kan? Bila kamu tempat pusing, biasanya awak akan tekan brake sikit kan? Eh? So, ataupun kamu ingat dalam fizik. Bila awak buat pantau ringkas itu, di tempat pusing itu, apa yang awak cakap tentang Hak laju dia Dalam fizik kamu Kan kita ada eksperimen pantul ringkas itu Siapa fizik bagus Eh, eh sorry dalam, dalam fizik kan awak ada eksperimen uh, Pantul ringkas yang Pusing sini Di tempat-tempat yang paling tinggi ni Berapa hak laju dia Lepas dia capai tinggi maksimum Fizik. Siapa bagus fizik? Eddie boleh? Di tempat paling tinggi itu berapa hal laju dia? Eddie? Tak boleh? Uh, ah yeah, ya. dia. nah, ha. di tempat paling tinggi itu berapa hal laju dia yang awak belajar dalam fizik? Hal laju like rendah saja. Ha, sorry? Hal laju like rendah ke? Hak laju rendah sampai berapa ya? Dia bila sampai tempat yang paling tinggi. Bukan di pantul lingkas akan naik sampai tempat paling tinggi dia akan turun balik kan? So waktu-waktu dia nak turun itu. Waktu itu hak laju rendah sampai berapa? Tak ingat. Dia ialah mak makin naik hak laju dia lagi rendah. Tapi sampai berapa dia akan mula turun balik? Tak ingat. tak ingat? Siapa? Siapa fizik okey punya? Sifar ke teacher? Haa ya. Okay. Di tempat ini, di tempat itu sebelum dia nak kembali Hak laju jadi kosong. Dia dia, dia makin naik, hak laju dia makin rendah Makin rendah Biar sampai satu waktu tu hak laju dia kosong Dia akan mula term turun. Ha, bila dia term turun, hak laju akan tambah ha, Bila dia mula nak naik, hak laju akan berkurang. Betul ke? Cikgu selama tak belajar fizik ni akan jadi kurang Bila sampai paling tinggi Hak lajunya akan jadi kosong Sampai saja kosong kita kembali Ni, uh, Cikgu tak tahu istilah yang digunakan dalam fizik Sebab cikgu selama tak belajar fizik uh, Dalam uh, matematik tambah ham tempat itu eh Tempat dia nak turn itu Selain daripada kita kata tempat dia pusing Kita akan kata tempat itu dia berhenti seketika Fizik pakai istilah ini ke? Berhenti seketika itu yang kita kata V dia sama dengan kosong. Okay, so uh, istilahnya sebab so, bila hak laju kosong, maksudnya benda itu tak bergerak kan? Eh, tapi matematik akan kata dia berhenti seketika kenapa? Sebab dia bukan berhenti lama, kejar aja, Kejar sampai kita tak rasa. Kita rasa dia naik, dia turun. Tapi kita akan kata di tempat ini sebenarnya dia, dia ada berhenti seketika. Sang, kejar aja, kejar aja. Eh, So tempat itu bila dia berhenti, so itu sebenarnya ada lagi satu istilah kita panggil dia sebagai titik begun. Titik begun. Eh? Okay. So bila kat payang kau, awak bawa motor eh, bila awak nak pusing, awak mesti akan tekan biasanya awak tak akanlah tekan minyak lagi kan? Awak akan tekan brek kan? Okay. sebenarnya ada satu ketika tu awak punya hak laju ialah kosong. Eh tapi kita mungkin tak rasa cikgu tak cikgu sentiasa cikgu sentiasa bergerak. Tapi uh, kita akan kata sebenarnya ada satu ketika benda itu pusing. Sebab kalau dalam matematik, bila awak pergi ke arah sana positif, bila arah balik, hak laju awak akan negatif. Bila hak laju awak negatif, bila positif jadi negatif. So, mesti ada satu ketika awak melari kosong, baru pergi negatif. Eh? So, tempat itu sebab awak berhenti seketika. Itulah sebabnya dia ada istilah satu lagi ialah titik pegun. Okay? Tapi titik pegun dengan titik pusingan, bezanya titik pegun ada lagi satu keadaan. Iaitu keadaan ini. Yang cikgu lukis dalam gambar raja kecil dalam nota saya. Okay. Bentuk macam ini. Okay. Titik pegun Maksudnya dia jalan, dia pendi kejap, lepas tu dia jalan lagi. Tapi masih arah yang sama. Okay. macam uh, macam macam mana. Biasanya lah kalau awak awak bayangkan kalau awak pawak motor, awak pawak motor, okay, cikgu besarkan sikit eh awak pawak motor, awak jalan di atas garis ini, okay, awak jalan di atas garis ini, kan di tempat ini, awak pun akan tekan brake sikit. Kalau tidak, nanti akan terkeluar sikit. Ha, ataupun awak main main apa game tu lah, mesin-mesin tu. Kan? Bila sampai situ, awak kena tekan minyak sikit supaya awak boleh pusing sikit. Tapi dia tak pusing sampai balik Dia pusing masih lebih kurang arah yang sama. So, itu kita panggil dia sebagai uh, titik pegun tapi jenis titik lengkuk balas Eh, okay, boleh ya? So, itu istilah-istilah dia eh? Okay So, titik pegun secara anya terdiri daripada tiga jenis Titik minimum, titik maksimum, titik lengkuk balas Okay, lepas tu titik minimum, titik maksimum juga boleh dipanggil sebagai titik pusingan itu istilah aja sebenarnya tak ada apa pun. Okay. Lepas tu kalau kamu tengok bawah itu, cikgu akan kata nilai minimum, nilai maksimum. So pun ada istilah itu, minimum, maksimum. Tapi tepang tu ialah nilai. So apa beza dengan tepang? Kalau tepang cikgu cakap titik minimum, jawapan awak dalam bentuk koordinat. Okay. Contohnya, eh. contohnya kalau graf ini, okay, graf tadi, mana uh, tadi yang kita sudah buat punya. Sorry ya. Uh, tadi kawan sebut okey ini okey bila cikgu tanya apakah titik minimum awak akan bagi saya jawapan dalam bentuk koordinat tapi kalau cikgu tanya apakah nilai minimum apakah nilai minimum kita akan rujuk kepada nilai ini so maksudnya nilai minimum dia ialah negatif 13 per 12 so nilai minimum selalu rujuk kepada koordinat y dia koordinat y dia. Eh? So bila cikgu tanya apakah nilai minimum, awak baca awak punya koordinat y. Begitu juga kalau cikgu tanya apakah nilai maksimum. Apakah nilai maksimum, baca dia punya koordinat y. Boleh ya? Eh? So kaedah pengempunan kuasa 2 yang awak belajar tingkatan 4 hanya boleh buat untuk kuradatif. Okay. Kaedah yang kita belajar hari ini iaitu kaedah pembezaan dia boleh digunakan untuk Uh, sebarang lengkung. Maksudnya kreatif boleh tak? Boleh. Tapi kalau bukan kreatif punya yang jenis naik turun-naik turun boleh tak? Boleh. Eh, Dia lepek fleksibel lah. Dia lepek fleksibel. So cikgu akan ambil soalan ini yang tadi cikgu tanya awak punya ini. Eh, Cikgu ambil ini. Okay, kita buat dengan kaedah pembezaannya. ya soalan yang sama cekutaniah eh? tapi kita nak pakai kaedah pembezaan untuk cari titik maksimum dan titik minimum boleh ya eh? so katakan soalan okey so soalan ni eh katakan soalan ni ialah tanya cari titik pusingan okey kemudian tentukan jenisnya Maksudnya mula-mula awak kena cari titik pusingan Lepas tu maksudnya tentukan jenis pusingan itu ialah awak tentukanlah dia jenis titik maksimum ke jenis titik minimum ke Kalau titik pusingan maksudnya dua kemungkinan aja maksimum ataupun minimum Kalau soalan ini kata cari titik pegun Bila cikgu tanya tentukan jenisnya maka ada tiga kemungkinan Mungkin maksimum, mungkin minimum, mungkin titik lengkuh balas uh, Titik lengkuh, okay, titik lengkuh balas boleh ya? Eh? Okay, so apa yang kita perlu buat Eh? Ya? Apa yang kita perlu buat? So ikut cata alih cikgu saja. Ambil persamaan. Okay, so kita ambil y sama dengan 3. Kejap. Sama dengan 3s. Kejap. Cikgu save kejap. Biar hem sudah. Okay. 3s kuat. Kenapa eh? Okay, eh. So kita akan buatlah kerja kita. Okay? Ambil persamaan, lakukan pembezaan. Okay, lakukan pembezaan. So cikgu pun buatlah. So dy ds sama dengan 6x tolak 5. Itu kerja cikgu eh. Lakukan pem, eh, eh, itulah kerja cikgu lakukan pembezaan. Okay. Tapi beza dengan kegunaan pertama. Kalau kegunaan pertama selepas kita lakukan pembezaan, kita akan gantikan nilai x kan. Kali ini kita bukan gantikan nilai S, kita akan kata, kita akan kata hasil pembezaan kita sama dengan kosong. mungkin awak akan rasa pelik kenapa cikgu punya simbol bukan DYDS DS, nanti cikgu terangkan eh. Tapi maksud saya di sini ialah hasil pembezaan kamu sama dengan kosong. Kalau kamu nak tahu kenapa cikgu kata hasil pembezaan dia sama dengan kosong, okay, cikgu terangkan maksudnya. Okay, pergi ke atas, atas semula, sorry. Okay, I'll cuba tengok titik minimum. Titik minimum di sini, Garis tangent macam mana? Garis tangent macam ini kan? Kalau titik minimum di sini, garis tangent kamu pun macam ini. Garis ufuk, berapa kecerunan dia? Kosong. So sebenarnya takkan daripada itu eh, bila dia ialah titik maksimum, titik minimum, dia punya garis tangent, tak payah fikirlah, dia punya kecerunan mesti kosong. Eh, sebab bila awak lukis garis tangent berkenaan, awak akan nampak dia ialah satu garis ufuk. Dia ialah satu garis ufuk. Okay, sorry ya, cikgu balik ke sini Okay, so kita akan buatlah Hasil pembezaan kita Sama dengan kosong Okay, kita akan buat benda ini Okay, so lepas tu kita selesaikan Okay, cikgu buat cepat dia sebab jenis pagi Awak tengok catat alih saja So, in kita dapatlah ini Okay, so kita selesaikan Kita dapatlah nilai X kita Okay, kalau awak sudah ada nilai S Saya nak cari nilai Y Semalam kita pernah buat kerja ini juga kalau saya ada nilai S, saya nak cari nilai Y, apa yang sepatutnya saya buat Aung ni? Semalam kita bila buat soalan dua pun ada buat kerja ini. Bagi masuk ha. dalam persamaan ha, okay. Itu yang cikgu cakap di sini. Eh. Kita masukkan jawapan itu ke dalam persamaan. Bukan ke dalam DYDX kita. Eh. Kalau ke dalam DYDX kita tak kosong lah. Kita berfikir. Eh, kita tadi cakap dia sama dengan kosong. Eh, so yang kita akan masuk ialah kita masuk ke dalam ini. Eh, ke dalam ini. So kita akan tapak y Eh, kita akan tapak y sama dengan 3. Uh, tolong saya tekan kejap ah. Ha? Okey, apa jawapan dia? Ada orang cakap tak? Negatif 13 per 12 Negatif 13 per 12 So lepas tu kita akan tengok eh Kalau soalan tanya apakah nilai maksimum minimum Okay ini ya, eh, bagian ini ya eh, Kalau dia tanya apakah nilai maksimum minimum Awak ambil saja nilai Y itulah Kalau dia tanya apakah titik maksimum minimum Maka selepas awak dapat jawapan ini Awak tulis dalam bentuk koordinat 5 per 6 negatif 13 per 12. Kalau kamu tengok jawapan ni sepatutnya sama dengan tadi. Cikgu cek kejap ha? 5 per 6 negatif 13 per 12. Okey, ah tengok ni, sama. 5 per 6 negatif 13 per 12. Boleh Ya? Ha? Okey, turun ke bawah semula. So kita sampai sini. Okey, hanya sekarang sebab soalan ini ada ada lagi uh, ayat seterusnya kan, tentukan jenis dia. Tentukan dia jenis maksimum ke jenis minimum okay. Kalau dia tanya titik begung satu lagi Kemungkinan dia ialah titik lengkong balas So apa yang kita perlu buat Apa yang kita perlu buat ialah kita kena buat pembezaan peringkat kedua Pembezaan peringkat kedua okay. So selepas awak buat pembezaan peringkat kedua Yang kita nak check ialah inilah Kita akan dapat nilai positif ke kosong ke negatif kalau tapak positif, dia ialah jenis minimum. Kalau tapak sifar, tapak, dia ialah jenis lengkung balas. Kalau negatif, dia ialah jenis maksimum. Okay, maksudnya macam inilah. So, cikgu sambung Tak muak cikgu pergi ni. So, cikgu akan buat pembezaan terhadap kita punya dy dx. So, bila cikgu nak buat d2y dx kuasa 2, cikgu kena cari dulu dy dx saya di mana. Okay, dy dx saya di sini. So cikgu buat pembeza, okay, cikgu cuba bezakan ini. So cikgu akan dapat enam. Enam adalah satu nombor positif. Sama ada awak pakai perkataan tulis positif ataupun awak boleh tulis macam ini. lepek uh, lebih besar daripada kosong. So awak buat keputusan lah. So dia ialah titik minimum. Okay. So kalau kamu tengok ayat ini sama dengan uh, kesimpulan ini sama dengan tadi. Jadi kita tengok nombor tiga kan, nombor tiga senyum, titik minimum. So kalau kaedah pembezaan ini cara kita buat. Okay, ini cara kita buat deh. So cikgu ambil contoh lagi. Okay, katakan sekarang cikgu bagi persamaan lain. Okay. So sebab pembezaan dia bebas. So cikgu tak semestinya eh. Cikgu tak semestinya mesti bagi persamaan kreatif Cikgu boleh bagi persamaan kubik. Contohnya 3 uh, mungkin 8x kuasa 3 tolak 5s kuasa 2 tambah 1. Sebagai contoh eh. Cikgu tanya, okey, cari titik pegun. Okey, cari titik pegun. So apa yang kita buat? Kita lakukan kerja. Okey, sekarang cikgu nak kamu buat sudah. Eh? Okey, cikgu nak orang pertama buat ini untuk saya. Okey. Uh, Kiasa Dina. Kiasa Dina. Okey, teacher. Okey, okay, okay. buat. Sekejap, cikgu tulis dulu. Okey. Buat. Uh, 24 X kuasa 2. Tolak 10 X Tambah kosong Tambah kosong So ini ialah Y ke dy dx dy um, dx dy dx eh Okay boleh ringkas um, Boleh Berapa 24X kuasa 2 tolak 10X Okay, yeah. so itu kita ambil persamaan, kita lakukan pembezaan. Okay, sekarang cikgu nak orang kedua buat ini untuk saya. Okay, tengok kamu faham maksud tak? Azira? Azira? Ya, yeah, cikgu. Yeah. Okay. Apa nak buat, apa maksudnya? Gantikan, eh cari nilai X ke? Okay, yeah. macam nak cari nilai X? Uh, sama dengan kosong. Lepas tu okay. Apa, yang sama dengan kosong? Ah uh, 24x kuasa 2 tolak 10x sama dengan kosong. Okey. Okey, di sini ya, eh, cikgu akan galakkan kamu pakai baris uh, baru sebab risau nanti kita nak buat pembezaan peringkat kedua. So kalau kamu conteng di sini, lepas tu awak buat nanti awak sendiri pun tak tahu punya DYDS di mana sudah. Eh, so cikgu akan galakkan kamu pakai baris baru sebab in case nanti kalau kita nak buat pembezaan peringkat kedua, kita masih ada lagi jawapan DYDS yang sudah ringkas itu. Okay Eh? So sambung Azira. X sama dengan kosong ke teacher? X okay, sama dengan kosong. Saja. Macam mana nak dapat jawapan ini? Masuk calculator. So kalau you masuk calculator, you pakai sheet calculator itu. Ha. Tapi awak nampak tak benda ini ialah kreatif. Ah uh -uh. Nah, so bila dia ialah kreatif tapi awak pakai sheet calculator itulah jadinya. Soalan ini sepatutnya ada dua jawapan tapi sekarang awak hanya ada satu jawapan. Okey, cuba pakai teknik teknik kreatif uh, punya nak tekan calculator A berapa, B berapa, C berapa. Apa jawapan X awak? Ah uh, 0 dengan 5 per 12. 5 per 12. 12. Okay. Itu yang Jiru katakan. Kalau awak tak nampak ini ialah kreatif, inilah bahaya ni. Jawapan sudah hilang separuh. So, elok kepada dia. Eh. So, setiap kali kalau awak pakai pemfatoran, jangan lupa tipu dengan eh, uh, sama ada nak tipu dengan pemfatoran ataupun rumus. So, you nak rumus ke you nak pemfatoran? ikut awak. Azira nak tipu dengan apa? Pemfatoran ke rumus? Hmm. nak pilih mana pun fikir lama ke ikut awak aja oh ok rumus, lah. nak pakai rumus ya so kalau kita nak pakai rumus kita pun tulis sajalah ya eh, di tempat ini okay, sorry orang tak cukup ni ok so di tempat ini ya cikgu ayah eh cikgu ruangan tak cukup cikgu keluar sini ya so S sama dengan negatif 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 P tanpa tolak Okay. B kuasa 2 tolak 4 A C bagi 2 A. Baru tulis ini ya. Eh. Walaupun kadang-kadang uh, soalan ini tak tulis kaedah pun dia bagi maka. Kadang-kadang dia dia okey. Kadang, kadang dia tak okey. So daripada nak hafal itu awak biasakan diri sentiasa letak. Eh. So kita ada dua nilai S. Sekarang kita akan buat kerja yang seterusnya. Iaitu kerja ini. Okay, cikgu cari orang lain pula. Okay, Nabila. So, apa kena buat? Ganti dalam huh? persamaan okay. Saya saya ada dua nilai S. So, macam mana nak uh, ganti? ganti satu-satu. Uh, so, kita akan buat dua kali lah. Satu kali ialah bila X sama dengan kosong. Satu kali ialah bila S sama dengan lima per dua belas. So, kita akan masuk. Uh, Uh, Nabila sebut orang uh, Nabila sebut Sasha tolong tekan. Okey Nabila. 8 kos 3 tolak 5 dalam kurungan kos 2 tambah 1. Okey Sasha nanti tekan bagi saya jawapan ya. Okey. Uh, Nabila terus cakap Wadina tolong tekan ya. Okey. 8 kali 5 per 12 kos 3 tolak 5 dalam kurungan 5 per 12 kuasa 2 tambah 1 Okey, Syasha sudah ada jawapan? Haa, ah, uh, satu Satu uh, Wadina sudah ada jawapan? Haa, uh, teacher 307 per 432 Mana saya 7 Per 432 Per 432 32 32 dan nombor besar sebab tadi cikgu bagi persamaan sesuka hati dah tak apa eh yang pentingnya tahu pun aja so bila soalan tanya apakah titik pegun so kita akan tulis jawapan kita dalam bentuk koordinat lah so satu ialah 01 satu lagi 5/12 per 307/432 Okay. Kalau soalan setakat tanya, uh, cari titik pegun. Maka mencukupilah awak buat sampai sini tanpa henti. Okay. Tapi kalau soalan ada ayat seterusnya, contohnya cikgu tambah di sini ya. Seterusnya, tentukan jenis alamat. Okay. Tentukan jenis titik. Uh, maka kita perlu buat kerja yang seterusnya. Tapi kalau tidak ada ayat ini, tidak ada ayat ini, maka sampai tadi mencukupi. Kita tak payah tahu dia jenis apa sebab soalan tak tanya. Soalan nak koordinat sahaja. Eh, boleh eh? So bukan tiap-tiap kali kena buat yang seterusnya punya eh. So kita ini kena buat yang seterusnya sebab dia tanya. So kita akan buat kerja ini eh. Kita akan buat kerja ini. Okay so cikgu cari orang. Uh, Nasrah Okay, cikgu kecilkan untuk kamu eh, supaya boleh nampak. So macam nak buat benda itu? Bezakan lagi yang 24x kuasa dia. Lagi, ini. ya. Okay, cikgu saya tulis dulu. Okey ruangan ada lagi. Oh, ruangan tak cukup. Cikgu pergi tepi ya sebab ruangan tak cukup ni. Okey so kita akan buat pembe sorry, ya, pembezaan. Kejap, kejap, kejap. So cikgu okay, sampai sini atas eh. So kita akan buat pembezaan peringkat kedua So tapak jawapan apa Nazira? 48x tolak 10 Ok 48x tolak 10 Eh tak ada ini eh Tak ada ini kita buat pembezaan dia okay. okay So sekarang kalau dia dalam keadaan 48x tolak 10 kita tak tahu nilai dia. Kita tak tahu dia positif ke negatif sebab ada x di situ. So, agaknya macam mana nak buat, Nazra? Ganti Masuk tak. X ke? Ya, kita ganti masuk ganti. So Macam tadi juga, sebab kita ada dua titik So, kita kena ganti dua kalilah So, mula-mula kita, kita ganti 0, 1 So, kalau saya masukkan D2Y, DX kuasa 2 Ialah 48 Kali 0, tolak 10 Okey jawapan? Negatif 10 Negatif 10 So kita tahu dia kurang daripada kosong. So apa kesimpulan kamu? Cuba tengok nota okay. kalau dia uh, uh, apa dia? Ha? Huh? Sorry, tak dengar. Maximum. Okay, maximum. Okay. So kosong satu ialah titik maximum. Lepas tu kita buat lagi. Okay, kita buat lagi untuk titik yang satu lagi iaitu 5 per 12 3 0 7 4 3 2. So kita okay, kita masuk lagi D2 Y D S kuasa 2 Kamu tekan kalkulator eh? Okay jawapan 10 10 positif uh -uh. Okay so ini lebih besar kosong So kesimpulan kamu Minimum Bawah tak boleh tulis. So kesimpulan kamu ini ialah titik minimum. Cikgu tak ada luang lain tu. Cikgu tulis di atas eh. Sebab bawah tak boleh tulis. Okay itu dia lah. So kadang-kadang bila kamu buat pembezaan peringkat kedua awak terus dapat jawapan lah. Dia ialah maksimum minimum. Tapi kadang-kadang awak akan dapati di, dia masih dalam bentuk ungkapan. So waktu itu kalau ada S awak akan masuk nilai S lah. Biasanya kita akan dapat bentuk ungkapan sebab kita dapat lebih daripada satu titik pusingan. Eh, biasanya lah. So awak kanti masuk awak tahu lah apakah jenis dia. Boleh ya? So kita tengok latihan hari ini. Oh sorry cikgu perlu terangkan kenapa cikgu letak simbol macam ini eh. Kenapa cikgu letak simbol macam ini dan bukan letak DYDS? Okay. Kalau sekarang ini soalan berkaitan dengan titik maksimum minimum Betul lah kita gunakan DYDS Sebab persamaan garis akan pagi dalam bentuk uh, Akan pagi dalam bentuk Y dan S tapi bukan semua persamaan kita dalam bentuk TYDS. Eh dalam pen, Y dalam sebutan S. Persamaan kita boleh tap, dalam macam-macam bentuk. Eh, boleh dalam macam-macam bentuk. Contohnya, okay. Contohnya mungkin cekup pagi. Persamaan dia ialah A sama dengan a uh, A sama dengan 3 pi 16 per j tambah j kuasa 2 di mana a mewakili luas j mewakili jejari Okay, dan untuk soal uh, untuk benda uh, uh, ini dia punya luas dan jejari boleh sentiasa berubah. maksudnya dia adalah boleh ubah okay, soalan saya cari nilai um cari nilai minimum a So kali ini cikgu tak akan tulis DYDS lah. Eh, cikgu tak akan tulis DYDS. Cikgu akan tulis dalam kuruf lain. So kita buat deh. Sorry ya perlu pergi latihan lagi. Rupa. So kalau persamaan ini cikgu lakukan pembezaan dia jadi D apa? Uh, Mustaqim. Kalau sebelumnya ialah DYDS. Sekarang akan jadi D apa? Kalau saya nak lakukan pembezaan Dia akan jadi D apa? Mustaqim? Uh. Awak bayangkan Inilah tempat Y kan? Inilah tempat Y Inilah tempat X kan? So dia akan jadi D apa? Sebab cikgu tak boleh tulis D Y D X Walaupun saya memang nak Lakukan pembezaan nanti D apa Mustaqim? Sekarang Y telah diganti dengan huruf apa? A. A. Eh, X telah diwakilkan dengan huruf apa? Mm. Apa lagi pemboleh ubah yang satu lagi? J. J. So kita akan tulis D A D J. Eh, okay. D D J. So kita akan lakukan pembezaan mustaqim. Uh, macam mana? Terus puak ke ataupun you nak puak sesuatu dulu? terus buat. Terus buat rumus apa nak pakai? Rumus darab. Eh okay. kuasa. Eh darab, darab, darab. Nah, rumus darab. Okey. Uh, tapi cikgu cikgu cimak masa cikgu pakai kerja kembangkan dulu eh. Tapi ID IT itu boleh eh. Awak boleh gunakan rumus darab eh. Yeah. Eh boleh ya. Eh? Hanya cikgu nak cepat itu cikgu buat untuk awak dia. Eh? So cikgu akan darabkan ini cikgu dapat uh, berapa eh empat puluh lapan pi. Okay, per J ini sebab cikgu nak mudahkan nanti buat uh, pembezaan, cikgu terus naik dia ke atas eh. So, J kuasa negatif satu. Okay, lepas tu yang satu lagi ialah 3 pi J kuasa dua. Boleh. Okay, Mustaqim sambung. Cuba bezakan ini. So, kali ini awak jangan tengok ada S tak ada S. Memang tak ada S. Awak akan tengok ada J ke tak ada J. Lepas tu J itu ada kuasa ke tak ada kuasa? Boleh ya eh, Mr. King? Okay, so kalau saya nak buat pembezaan terhadap ini, rumus apa yang sesuai? Ah uh, rumus tiga. Rumus tiga. Tapi kalau awak nak pakai darat tadi boleh, hanya cikgu nak cepat eh. So kalau rumus tiga jawapan? Negatif 48 Tita J kuasa negatif nah, 2. Ini, pagi panggil pakai pi, pi, pi. Oh pi, pi. T. J kuasa? Negatif dua. Negatif dua. Okey, untuk ini? Rumus uh, rebus tiga. Okey, jawapan? Tambah enam uh, pi j. Enam pi j. Hmm, Okey, so kita sudah lakukan pembeza. Okey, cikgu nak seorang lagi. Tolong buat ini untuk saya. Tolong buat ini untuk saya. Alisa? Ya, teacher. Ha, cuba buat yang cikgu bulat hitam tu. Um, uh, Maksudnya apa? Uh, sama dengan kosong. Apa yang sama dengan kosong? Yang 4, uh, negatif 48 tu. Okey. Okey. Sambung. Uh, cari J. Okey, cari J. So macam mana? Uh, cikgu rasa baik ini kita kena semak kejap sebab cikgu risau ada kreatif tak? Eh, okay, cikgu buat kejap eh? sebab takut dia, uh, sorry sorry tangan saya terkena Cikgu buat kejar sebab cikgu risau dia ada uh, kualitatif Ini maksudnya J kuasa 2 tambah 6 kain J So kalau cikgu Darat J kuasa 2 ini ialah negatif 48 pi tambah 6 pi J kuasa 3 sama dengan kosong darat J kuasa 2 kosong. Oh tak ada. So boleh, boleh. Uh, awak boleh terus tekan kalkulator. Okay. Sebab sudah pasti dia bukan kuadratif. Eh, boleh ya? Eh? Kalau kamu sangat pasti dia bukan kuadratif, bolehlah awak pakai sheet calculator. Kalau awak okay, macam cikgu, eh betul ke? Sebab cikgu nampak ada macam ada kuasa dua di situ. Kalau awak risau, awak kena buat sehingga sangat pasti. Macam cikgu bila buat sampai baris ini sampai baris terakhir ini, cikgu nampaklah dia bukan kreatif. Maka bolehlah saya tekan kalkulator eh. Okay so, okay, cikgu bagi awak tekan kalkulator lah. Bagi saya jawapan Alisa. Um, sekejap teacher. Okay, cikgu tunggu. So bila awak tekan calculator J tu awak tekan X lah ya eh. Orang lain pun boleh cuba tekan ya eh. Mana tahu tekan kita tak betul Teacher calculator hmm. Uh. tau Boleh boleh 570 pun boleh tak Hanya nak tekan shift kalkulator shift calculate lah Dia tak bagi jawapan Oh dua-dua Lelamat So cara tulis Macam ni Apa yang sama dengan dua J sama dengan dua ha, J sama dengan dua Okey boleh ya. Eh? So kita sambung lagi kerja seterusnya, cikgu tukar orang. Okey, sekarang kita pergi buat kerja ini pula eh. Kerja ini pula eh. Kerja ini pula. Ah uh, uh, siapa ni? Atas. Diana. Diana. Okay, buat kerja yang cikgu bulat kuning tu, maksudnya macam mana? masukkan nilai dua. Ke dalam? Um, persamaan. So, apa apa akan keluar? Apa cikgu nak tulis? Sekejap. Bawa sebut, nanti orang lain tekan. Tiga pai tu ke? Uh, tanya awak lah. Nak kandi ke dalam persamaan mana? 3 um, tiga pai. Okay, betul. So tulis, Terus mula dengan 3 pi Um, kurungan 16 per 2 tambah 2 kasi 2. Eh, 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 uh, uh, semula, semula cikgu langsung belum tulis. Cikgu. Okay, apa yang cikgu nak tulis? 3 pi. Uh, terus ini ke? Tepan tak ada benda ke? Oh, uh, A. Nah, kena tulis ya. A sama dengan. Okey, okay, ke kejap. Awak sebut, uh, cikgu nak, uh, Nuhar. Nuhar, Nuhar tolong tekan ya. Okey, Okey, 3 pi. Kurungan 16 per 2, tambah 2 kuasa 2. Okey, Nuhar sudah dapat jawapan? Dapat point ke je? Oh sebab awak tekan point. Tak apa? Tak apa apa? Seratus tiga belas. Sekejap. Seratus tiga belas. Point satu kosong. Satu kosong. Okey ingat eh. kita kena pakai dua tempat perpuluhan lah. So kalau kosong kosong kena tulis. So okey soalan ini tanya apa eh. So, soalan. Oh okey cari cari nilai minimum A. Kita perlu buat lagi ke seterusnya punya? Uh, siapa? Amiza, cikgu perlu buat lagi ke yang seterusnya? Ataupun sudah cukup? Sudah dapat jawapan lah. Amiza, Yasmin? Amiza, Yasmin? Cikgu dia sakit perut. Ah buruk lagi. Itu eh, tadi hari itu lah orang lain. Okey, Husna. Ya, teacher. Ah, Sudah sudah siap buat soalan ni ke? Cikgu kena buat lagi. Ya. Soalan dia ialah cari nilai minimum A. Okay, sudah. Okey, sudah. Jawapan dia ialah Jawapan dia di mana? Eh, uh, yang 113.10. Ha? Inilah jawapan dia. Okay. Kalau awak di sini dapat dua jawapan, macam tadi kan kadang-kadang kita dapat dua J. Maka bila awak ada dua jawapan, kalau soalan tanya cari nilai minimum dia. Maka bak baru kita buat kerja seterusnya untuk tengok mana satu ialah minimum, mana satu ialah maksimum. Eh? Okay? Tapi kalau soalan dia hanya kata cari nilai minimum. Dan awak memang dapat satu jawapan saya. Tak payah semak, memang betul lah. Okay? memang betul lah, itulah nilai minimum. Kalau semak pun hanya sedangkan buktikan, tidak ada maka di kawasan itu. Boleh ya? So latihan untuk hari ini ialah latihan 2.4 soalan 5 sampai 9. Okay. 5 sampai 9 Cikgu ada 5 minit di sini So cikgu akan bawa kamu pergi tengok sikit soalan ni eh. Ya? Okay soalan 5 awak buat sendiri normal aja Sebab bila dia bunyi titik pusingan titik, Itu senang okay. Kita ikut saja sikon itu buat eh. Ya? Okey, soalan enam pun um, okey saja sebab senang. Okey, ayat ini. Soalan tujuh. Soalan tujuh yang ini tak ada masalah. Sebab inilah kita akan gunakan pembezaan. Awak buat sendiri. Yang masalah ini. Okey, dan selalu untuk jawab bahagian ini, dia tak ada kaitan pun dengan pembezaan. Dia gunakan pengetahuan am kita sahaja. Okay. So nanti dalam Google Phone yang awak hantar kepada saya, cikgu tak akan minta awak bagi saya jawapan 7A eh. Sebab 7A kata tunjukkan. So tak ada apa awak nak bagi saya jawapan inilah. Hanya cikgu ada 5 minit, cikgu ajar kamu buat. Lepas tu nanti awak cuba buat sendiri tengok jadi tak. Okay. Soalan dia ialah satu utas tawai panjangnya 60 meter, uh, 60 cm. Dipengkokkan menjadi segi empat tepat dengan panjang dia S cm dan lebar dia Y cm. So dalam ayat ini awak akan fahamlah X tang Y ini ialah pemboleh ubah. Sebab dia tak, tak wajikan panjang kena berapa, lebar kena berapa. Okay. Sekarang dia nak awak tunjukkan luas segi empat tepat. So macam mana kita nak buat? Okay. Macam mana ini kita nak buat? Ini langsung tidak ada kaitan dengan pembezaan sebenarnya. Eh? Ini ialah soalan uji pengetahuan am kamu. Okey. So cikgu nak tanya kamu apakah rumus luas segi empat tepat untuk soalan ini. Okey, cikgu uh, katakan kita wakilkan dia dengan okey cikgu buat sebenarnya luas ini ialah A eh. So kalau ini gambar rajah cikgu nak cari luas segi empat tepat macam mana cikgu nak buat? Okey, cari siapa ni? Eddie. Eddie. Kalau inilah gambar rajah kalau cikgu nak cari luas segi empat tepat apa akan jadi? X darab Y je. X darab Y. So kita dapat X Y. Tak sama dengan apa yang kita nak tunjukkan kan? So kerja seterusnya. Eddie bersama dengan saya awak yang tolong jawab seterusnya eh. So kalau okay. kamu tengok ini eh. Apa yang awak dapat ialah X Y. Yang dia bagi kita ialah 30 X tolak X kuasa 2. So apa yang awak nak highlight ialah antara ini eh antara ini dengan ini. Apa huruf yang satu ada satu tak ada nombor why? Ah, why kalau kamu tengok yang dia minta kita tunjukkan punya tak ada why tapi yang kita punya ada why so kamu kena tapak satu idea lah so seku saya kena buat sesuatu untuk hilangkan why okay Eh, saya kena buat sesuatu untuk hilangkan Y Dan maksudnya saya akan buat satu persamaan Y dalam Seputang apa? Kalau kamu tengok Huruf yang dibenarkan ialah X So, cikgu akan buat satu persamaan Y dalam seputang X Mana nak dapat benda ini? Ha, cuba tengok balik soalan Maklumat apa lagi perlu digunakan, Eddy? Uh, panjang 60 cm uh, Panjang 60 cm Ini sebenarnya maksudnya apa? Perimeter uh, Perimeter So, kita fikir balik untuk gambar raja ini Macam mana awak cari perimeter? Uh, 2X tambah 2Y Sama dengan 60 ha, 2S tambah 2Y Sama dengan 60 So dari sini Awak buatlah Okay, buat-buat-buat Y dalam seputang X Lepas tu Awak dapat jawapan ini Masuk ke dalam ini ha, Sepatutnya lepas tu Awak kembang-kembang ringkas-ringkas Awak boleh dapat apa yang ada Okay ya eh? So nanti soalan 7A sebab cikgu tidak dapat minta kamu tunjuk, bagi jawapan. Siapa gagal tunjukkan saja nanti bila cikgu hantar saja perbincangan awak hantar saja lah apa yang awak bagi. Boleh eh? Soalan 7A ini cikgu tak akan sebut siapa kena hantar. Siapa tak boleh tunjukkan awak terus hantar saja. Bila cikgu bagi tempel kata siapa nak hantar jawapan tu. Boleh eh? Okey ada masa lagi ke? Okey. Okay. Okay. So sama juga untuk ini. Eh, okay. sama juga untuk ini. Cikgu nak awak cari isi padu kubo. Tapi cikgu nak dia dalam keadaan macam ini. Uh, masa saya sudah tak cukup. So kamu fikirkan sendiri. Okay. Mula-mula nanti, nanti awak baca Mula-mula eh? awak tengok bentuk ini kalau jadi kubo. Mana panjang dia, mana lebar dia, mana tinggi dia. Okay. Uh, lepas tu awak fikirkan. Tak, uh, kalau teraga tunjukkan awak masuk dalam template cikgu sediakan. Nanti cikgu akan terangkan besok. Eh, boleh ya? Eh? Okay. So Okay, soalan sembilan Okay, soalan sembilan tak ada apa Hanya cikgu sengaja gabungkan Apa yang awak belajar pada semalam Dengan apa yang awak belajar hari ini Kalau kamu tengok eh, sembilan A Cikgu tanya kecerunan lengkung Semalam punya B, cikgu tanya persamaan tangent Semalam punya Okay, lepas tu cikgu tanya Apakah koordinat B Kalau kamu baca ayat koordinat B Ialah titik pusingan Ialah titik pusingan So, C si ini ialah hari ini punya. Cikgu sengaja gabungkan dua aplikasi dalam satu soalan. Sebab dalam exam memang mungkin berlaku. Dalam satu soalan, pada masa yang sama, cikgu tanya aplikasi pertama, cikgu tanya aplikasi kedua, tanya lagi aplikasi ketiga, sesuka hati saya. Eh? Boleh cikgu boleh gabung aplikasi dan tanya awak. So, ini latihan untuk hari ini. Eh? Okay, kejap. Okay, so Uh, orang yang cukup pernah sebut nama awak maksudnya kehadiran sudah ambil